صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin harami wal maswa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasrufu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su'a ilallah. Bismillah masyaallah man kana min namatin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhmala dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya yattaqullaha faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wa su'alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhmala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di yaumul mahsyar, insyaAllah. InsyaAllah mohon share dalam audio kuliah Facebook. Mohon share. Internet slow, mohon komen internet slow, InsyaAllah. Mohon pakai mobile data. Wah, ini file tak bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Yafqahu qawli fa ya ibadallah. Sama-sama kita share, insyaAllah. Usikum wa iyaya yattaqullah faqad fazal muttaqun. Allah Ta'ala inna hikmataka. Mohon share di grup, insyaAllah. Saya share dulu di grup dulu, insyaAllah. Dapat ke share? Dapat tak share? Sama-sama kita share, insyaAllah. Mohon share di grup, insyaAllah. Saya share dulu di grup dulu, insyaAllah. Dapat ke share? Dapat ke share? Sama-sama kita share, insyaAllah. Share di grup, insyaAllah. Boleh online, mobile data, insyaAllah. Maaf, saya tengah share, line teruk sangat. Okey, insyaAllah.
InsyaAllah kita mulakan Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. InsyaAllah kita teruskan bab nombor 13, iaitu siapa yang melampau pasti akan binasa. Sunnatullah, yang mengenal Allah melalui sunnatullah. Tajuk yang ke-13 iaitu siapa yang melampau pasti akan binasa. InsyaAllah. Siapa yang ada kitab ni, muka surat 141, kitab Sunnatullah. Sunnatullah, mengenal Allah melalui sunnatullah, karya yang ditulis oleh Al-Fakir ala Rabbih Dr. H. Mustafa Umar. InsyaAllah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Salah satu sunnatullah yang ditetapkan oleh Allah di dalam di alam ini ialah siapa yang melampaui batas pasti akan binasa. Tajuk hari ini, siapa yang melampaui siapa yang melampaui batas pasti akan binasa. Sebelum membahaskan lebih lanjut tentang sunnatullah ini, maka sebagai mukaddimah kita inginkan menyebutkan kisah suatu kaum dalam Al-Quran yang melampaui batas. Mereka adalah Bani Israel. Akibatnya Allah membinasakan dengan melaknat mereka menjadi kera-kera yang hina. Ini disebutkan dalam My Quran Time juga, surah Al-Baqarah, awal-awal program, awal tahun hari itu, 20 tahun 2020, bagaimana cerita Allah laknat Bani Israel sampai menjadi kera yang hina. Dia tak sama dengan kera yang biasa. Kera ni yang daripada manusia, yang ditukar daripada manusia kepada kera yang tak tahu benda, terlalu hina. Kisah Bani Israel memohon kepada Allah agar Allah menetapkan satu hari dalam sepekan yang akan dijadikan sebagai hari perayaan. Mereka akan mengisinya dengan beribadah sepanjang hari. Kisahnya Bani Israel memohon kepada Allah agar Allah menetapkan satu hari dalam sepekan yang akan dijadikan sebagai hari perayaan. Mereka akan mengisinya dengan beribadah sepanjang hari. Allah pun mengabulkan permohonan mereka dengan menetapkan hari Sabtu sebagai hari kebesaran setiap pekan. Seminggu. Tu makbul doa dia, makbul permohonan dia. Beruntungnya Bani Israel ni. Sesuai dengan keinginan mereka, maka Allah melarang siapapun untuk bekerja pada hari itu agar dapat menikmati ibadah yang dilakukannya. Itu hari Sabtu, hari yang terbaik untuk orang Yahudi, orang Israel. Akhirnya diberikan oleh Allah Ta'ala hari Sabtu. Pada waktu itu, Bani Israel merupakan kaum yang hidup di tepi pantai. Menangkap ikan merupakan mata pencaharian mereka. Suatu ketika Allah menguji mereka, sepekan penuh mereka bekerja mencari ikan, namun tidak banyak yang dapat ditangkap. Ikan-ikan menjauhkan di tengah laut. Anehnya pada hari Sabtu, ikan itu datang dan muncul di tepi pantai. Maka tersirat keinginan untuk menangkap ikan-ikan tersebut. Akan tetapi sangat disayangkan bahawa hari itu adalah hari yang dilarang untuk bekerja. Demikianlah berlalu beberapa pekan lamanya. Mereka berada dalam kebingungan. Ingin menangkap ikan, akan tetapi itu adalah larangan. Jika tidak ditangkap, maka hati merasa rugi. Masalah ini terus menyibukkan kepala mereka. Kerana cinta materi terlalu kental dan cinta kepada material, cinta materi terlalu kental dan kuat. Akhirnya mereka bertekad untuk menangkapnya agar tidak disangka bekerja pada hari Sabtu. Maka mereka memasang pukat pada hari Jumaat.
Lalu mereka biarkan ikan-ikan terperangkap pada hari Sabtu. Kemudian mereka angkat ke darat pada hari Ahad. Dengan demikian, maka mereka punya alasan bahawa mereka tidak mencemarkan keagungan hari Sabtu. Ni. Ya. Dia menipu Allah hidup-hidup. Ya. Tu. Menipu Allah Ta'ala. Allah nak ditipunya. Allah nak digelembungnya. Ni Bani Israel cerdik tak cerdik. Ya, dia lupa Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu Maha mengetahui, Maha melihat, Maha mendengar. Allah Maha mengetahui, Allah Maha berkuasa. Tapi Bani Israel ni degil, terlalu degil. Dari bagi peluang Allah Ta'ala Isnin sampai hari Ahad. Sabtu saja Allah mohon dipohonkan hari sebagai hari ibadah. Kalau umat Islam, hari Jumaat tu yang terbaik. Tu pun masih kita leka juga hari Jumaat. Ini malam Jumaat, besok hari Jumaat. Allah, tuan-tuan, kita dapat tak dapat juga sembahyang Jumaat. Akhirnya 2021. Mereka ingin menipu Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi Allah Maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan di dalam dada mereka. Kita boleh tipu. Kita boleh tipu manusia, tapi yang kita tipu dengan Allah Ta'ala tak boleh sembunyi. Allah tahu dalam dada kita. Apa kita niat, apa yang kita cakap-cakap dalam hati tu, walaupun kita tak lafazkan, Allah Maha mengetahui dalam apa yang kita sembunyikan di dalam dada kita. Mereka telah melampaui batas yang telah ditetapkan. Hari Sabtu yang semestinya dipelihara, kini mereka nodai dengan mengikuti hawa nafsu. Akhirnya mereka dibinasakan oleh Allah dengan melaknat mereka menjadi kera-kera yang hina. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad alimtumul ladzina na'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Sadaqallahul azim. Al-Baqarah ayat 55. Artinya, dan sesungguhnya telah kamu ketahui orang-orang yang melanggar di antaramu pada hari Sabtu. Lalu kami berfirman kepada mereka, jadilah kamu kera-kera yang hina. Surah Al-Baqarah ayat 65. Allah, tuan-tuan, dalil, bukan tipu. Ini dalil daripada ayat Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 65. Maksudnya apa? Hebatnya, melampau sangat, melampaui batas menentang Allah Ta'ala, menipu Allah Ta'ala. Allah tunggu dengan hukumannya. Allah tukar kaum ini dengan jadi kera. Kera bukan kera biasa. Kera biasa boleh panjat pokok. Boleh panjat pokok, boleh tolong petik kelapa dan macam-macam, boleh dilatih. Tapi ini kera, bukan sebarang kera. Kera yang terlalu hina. Hina yang amat sangat. Pasal apa? Kera yang tak tahu apa-apa. Kera yang berasal daripada manusia. Allah tukarkan. Allah nak buat, Allah boleh buat, tuan-tuan. Sekarang Allah hantar balik COVID-19. Allah boleh buat. Hari ni 3,300. Allah, tuan-tuan. Maksudnya peringatan Allah Ta'ala tu lampau dahsyat. Cuma manusia ni makin lama makin kadang-kadang awalnya ikut SOP, kadang-kadang tak nak SOP. Dia leka dengan dunia, leka dengan Allah. Tak nak langsung amaran Allah Ta'ala. Ada dalam Quran, tak nak tengok. Ada majlis Quran, tak nak renung. Ada ayat-ayat Allah Ta'ala pun tak nak renung. Sombongnya manusia. Waktu bila nak dibacakan Quran, waktu nak mati baru baca Quran. Baru sibuk nak ambil Yasin, baru sibuk nak ambil wuduk, baru sibuk nak ambil Al-Quran, surah Yasin, surah apa pun baru nak baca. Waktu bila? Waktu dah mati. Yang mati confirm tak baca Quran lagi. Allah, tu kena renung kita. Bani Israel adalah di antara kaum yang memiliki sifat suka melampaui batas, merosakkan hubungan dengan Allah dan dengan manusia, kafir terhadap ayat-ayat Allah, membunuh para nabi dan lain sebagainya.
Akibatnya Allah menimpakan kehinaan, kemurkaan dan kemiskinan terhadap mereka. Ini pun boleh berlaku dengan umat Islam, boleh berlaku dengan umat manusia satu dunia. Ni pun telah Allah lakukan. Ya, pasal apa? Antara poin-poin yang penting kita ambil malam ni, iaitu melampaui batas, memiliki sifat suka melampaui batas. Allah dah buka, dah kurangkan konvert hari tu. Suka pula bukan pergi ke masjid bersyukur, bukan pergi ke surau bersyukur, tapi seronok pergi ke laut, ke tepi pantai, bercampur gaul, bersosial hebat, pasang muzik dan macam-macam, seronok berkumpul, berkereta-kereta, berhimpun di pantai Port Dickson, di pantai laut sekeliling Malaysia ni. Suka sangat, seronok sangat. Dia tak nak satu antaranya yang melampaui batas, iaitu merosakkan hubungan manusia dengan Allah. Hubungan dia, walaupun Muslim, walaupun Islam, tapi hubungannya melampaui batas dengan Allah Ta'ala. Langsung dirosakkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ni yang pertama, merosakkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya, dengan manusia pun dirosakkan hubungannya. Tak nak campur dengan alim ulama', tak mau duduk bersama ulama'. Sepatutnya bersama ulama' lah, duduk dengan Quran, dengan majlis ilmu. Tak nak juga dibagi peluang ke masjid berjemaah, tak nak juga, masih lagi satu saf, dua saf. Surau pun tak nak pergi, masjid pun tak nak pergi. Apa yang dia sibuk? Kerja. Nak cari duit, bisnes. Ni. Yang politik, sibuk dengan politik. Sibuk nak rampas kuasa, nak rampas harta, nak lari pada Allah, tuan-tuan, gila semua. Akhirnya, ni, merosakkan hubungan dengan Allah, merosakkan hubungan manusia. Sibuk nak menjadi raja, sibuk nak menjadi pemimpin dan macam-macam. Ni. Kemudian kafir terhadap ayat-ayat Allah. Maksudnya apa? Dia tak percaya. Dia tak yakin dengan ayat Allah Ta'ala. Kita belum sampai level nak dijadikan umat Nabi Nuh AS. Umat Nabi Nuh AS pun sama juga. Yang ikut 80 orang kalau tak silap saya. Yang lain berpuluh-puluh tahun, bukan puluh, 800 tahun dakwah. Akhirnya Nabi Nuh diberitahu Allah Ta'ala, cukup buatlah kapal tu. Akhirnya dengan 80 orang tu bertahun-tahun membuat kapal. Itu pun dihina. Pasal buat kapal bukan di laut, buat kapal di daratan. Ya, akhirnya Nabi Nuh kata apa? Tak apa, ini masa kau. Kita dah dakwah, cukup. Allah kata, siapkan diri. Rupanya Allah hantar air yang besar, banjir yang besar datang melanda kawasan kaum Nabi Nuh. Tenggelam. Ya, itu pun dipujuk juga masuk ke kapal. Tak hendak. Hebatnya Nabi Nuh, ya, program dia. Jadi manager untuk membuat kapal, menguruskan kapal, jadi arkitek, jadi macam-macam. Tapi hebatnya ilmu Allah Ta'ala, akhirnya berjaya juga kapal tu dibina. Yang beriman dengan Nabi Nuh cuma 80. 800 tahun 80. Allah, tuan-tuan, kena renung kita. Binatang pun ikut Nabi Nuh, manusia tak ikut. Kita sekarang Allah dah bagi ayat-ayat Allah. Jangan kita kafir terhadap ayat-ayat Allah. Ada tak ayat Allah? Ada. Hari-hari dan TV, My Quran Time 4 kali sehari. Itu pun tak nak renung. Sibuk juga. Kenapa? Politik. Sibuk dengan kuasa, sibuk dengan harta, sibuk dengan muzik, sibuk dengan movie, sibuk dengan macam-macam. Quran tak sibuk. Pasal apa? Tak penting, kolot dan macam-macam. Ini kena renung kita, orang yang melampaui batas. Kemudian kafir terhadap ayat-ayat Allah. Kemudian membunuh, ya, orang kaum Bani Israel ni membunuh para nabi dan lain sebagainya. Pernah kaum Bani Israel membunuh para nabi-nabi dia. Akibatnya Allah menimpakan kehinaan. Pasal apa dihina Allah Ta'ala? Pasal kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
dimurkai Allah Ta'ala. Kita jangan sampai Allah murka dengan kita. Jangan mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Kemudian dihina, dimurkai Allah Ta'ala, kemudian dimiskinkan terhadap mereka. Allah berfirman surah Al-Imran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Duribat alaihimuz zillatu aina ma sukifu illa bijablim minallahi wa jablim minan nas wa ba'u bighadabin minallahi wa duribat alaihimul maskana zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtulunal anbiya bighairi haqqin zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 112. Artinya, mereka diliputi kehinaan di mana sahaja mereka berada, kecuali jika mereka berpegang kepada tali agama Allah dan tali perjanjian dengan manusia, dan mereka kembali mendapatkan kemurkaan dari Allah, dan mereka diliputi kerendahan. Yang demikian itu kerana mereka kafir terhadap ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa alasan yang benar. Yang demikian itu disebabkan mereka durhaka dan melampaui batas. Ini dalilnya. Ya. Ini dalilnya, orang yang melampaui batas, kaum yang melampaui batas ialah kaum Bani Israel. Demikianlah sunatullah untuk semua manusia di permukaan bumi ini. Siapa yang melanggar dengan melampaui batas yang telah ditetapkan, maka akan menerima dampak dan akibatnya. Tu akibatnya terlalu hebat. Pasal Allah Maha mengetahui, Allah Maha berkuasa. Pengertian sunatullah ini, bilakah kita dapat memahami? Bahasa Indonesia, kapankah kita dapat memahami bahawa seseorang itu melampaui batas? Kita dapat memahami seorang itu melampaui batas jika seseorang itu telah mengetahui batas-batasan yang mesti dijaga. Mana perkara-perkara yang boleh dilakukan dan mana perkara-perkara yang tidak boleh dilakukan. Mana perkara-perkara yang diperintahkan dan mana perkara-perkara yang dilarang. Nak mengetahui, nak memahami seorang itu melampaui batas jika seseorang itu dia telah tahu, telah mengetahui batasan-batasan yang mesti dijaga. Contohnya, mana dia dah tahu dah mana perkara-perkara yang boleh dilakukan dan mana perkara-perkara yang tidak boleh dilakukan. Dia dah tahu dah. Pasal tu dipanggil melampaui batas. Dia tahu dah batas-batasan. Ada larangan. Itu yang kedua, perkara-perkara yang diperintah dan perkara-perkara yang dilarang. Itu pun dia dah tahu. Tapi masih lagi dia masih nak melampaui batas. Maka jika seorang meninggalkan apa yang diperintahkan atau melakukan apa yang dilarang, maka berarti telah melanggar dan melampaui batas yang telah ditetapkan. Contohnya, dalam perkara cerai dan rujuk yang terjadi antara suami dan isteri. Jika suami telah mentalak atau menceraikan isterinya, maka dalam masa iddah ia boleh merujuk isterinya atau menceraikannya dengan membiarkan masa iddah tersebut habis dan berlalu. Ia mesti merujuk isterinya dengan cara makruf, iaitu cara yang terbaik, atau menceraikan dengan cara yang makruf. Mahar yang telah diberikan tidak boleh diambil kembali. Seandainya penceraian itu disebabkan kerana permohonan cerai dari isteri, maka suami boleh meminta mahar yang telah diberikan. Itulah batasan-batasan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contoh, jika suami merujuk isteri dengan niat untuk menginainya, berarti telah melanggar dan melampaui batas. Dia berdendam. Ya. Dia nak balik, dirujuk balik, akhirnya menginainya.
Demikian juga jika menceraikan isteri dengan niat untuk menghina dan menyengsarakannya, maka berarti telah melanggar dan melampaui batas. Allah berfirman, "At-talaqu marratani fa imsakum bima'ruf aw tasrifun bi ihsan wa la yahillu lakum an ta'khuzu mimma ataitumuhunna syai'a illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alaihima fima aftadat bih tilka hududallah fala ta'taduha wa man yata'adda hududallah faulaika humul zalimun." Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 229. Maksudnya, artinya talak yakni yang dapat dirujuki 2 kali. Setelah itu boleh rujuk lagi dengan cara yang ma'ruf atau menceraikan dengan cara yang baik. Tidak halal bagi kamu mengambil kembali dari sesuatu yang telah kamu berikan kepada mereka, kecuali kalau keduanya khawatir tidak akan dapat menjalankan hukum-hukum Allah. Jika kamu khawatir kepada keduanya bahawa keduanya suami isteri tidak dapat menjalankan hukum-hukum Allah, maka tidak ada dosa atas keduanya tentang bayaran yang diberikan oleh isteri untuk menebus dirinya. Itulah hukum-hukum Allah, maka janganlah kamu melanggarnya. Barang siapa yang melanggar hukum-hukum Allah, mereka itulah orang-orang yang zalim. Zalim bukan dengan diri orang lain. Salah satunya antaranya ialah zalim dengan diri dia sendiri. Pasal apa? Dia mencampakkan diri dengan kehinaan besok di neraka. Dia zalim menentang Allah, melanggar hukum-hukum Allah Ta'ala. Demikian juga dengan para kisah. Jika seorang membunuh tanpa alasan yang dibenarkan oleh syariat Islam, maka yang membunuh mesti dibunuh. Perkara kisah ya. Kemudian, namun jika membunuh tersebut dimaafkan, jika yang membunuh tersebut dimaafkan dan keluarga korban terbunuh, maka yang membunuh mesti membayar semacam ganti rugi diat kepada keluarga yang dibunuh. Dan keluarga yang dibunuh tidak lagi boleh menuntut apa-apa dari yang membunuh. Jika masih menuntut sesuatu, apalagi membalas dendam, berarti telah melanggar dan melampaui batas. Pun sama juga. Allah berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas fil qatlu al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'u bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan zalika takhfifun min rabbikum wa rahmah faman i'tada ma ba'da zalika falahu azabun alim." Artinya surah Al-Baqarah ayat 178, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu qisas, berkenaan dengan orang-orang yang dibunuh, orang merdeka dengan orang merdeka, hamba dengan hamba dan wanita dengan wanita. Maka barang siapa yang mendapat suatu pemaafan dari saudaranya, hendaklah ia memaafkan mengikut dengan cara yang baik. Hendaklah yang diberikan maaf memberi diat ataupun belanja kepada yang memaafkan dengan cara yang baik pula. Yang demikian itu adalah suatu keringanan dari Tuhan kamu dan suatu rahmat. Barang siapa yang melampaui batas sesudah itu, maka baginya siksa yang sangat pedih. Sikit lagi, surah Al-Baqarah ayat 178. Dengan demikian juga dalam perang umat Islam dibenarkan untuk memerangi siapa yang memerangi mereka, akan tetapi dengan syarat mereka mesti menjaga aturan-aturan yang ditetapkan ketika berperang.
Seperti tidak boleh membunuh wanita, anak-anak, orang tua dan tidak benarkan menghancurkan rumah ibadah dan sarana umum lainnya. Siapa yang melakukan perbuatan seperti itu berarti melanggar dan melampaui batas Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadun innallaha la yuhibbul mu'tadin. Sadaqallahul azim, surah Al-Baqarah ayat 190. Maksudnya, perangilah di jalan Allah orang-orang yang memerangi kamu, yakni tetapi janganlah kamu melampaui batas, kerana sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Ya. Dan sebagai sunatullah yang ditetapkan, siapa yang melanggar dan melampaui batas telah ditetapkan, ya, maka ia akan menerima akibatnya di dunia, mungkin berupa kebinasaan, dan di akhirat kelak akan dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya. Allah berfirman, wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha walahu azabun muhin. Artinya, barang siapa yang mendurhakai Allah dan Rasulnya dan melanggar melampaui batas ketentuan Allah, nescaya Allah memasukkannya ke dalam api neraka, sedang ia kekal di dalamnya. Baginya seksa yang menghinakan. Dalilnya An-Nisa ayat 14. Sikap setelah memahami sunnatullah ini telah kita faham, perlu kita ambil. Orang yang dah berilmu, pertama, jangan melampaui batas yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu seperti mengharamkan apa yang dihalalkan. Allah Taala memperingatkan orang-orang beriman, ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadun innallaha la yuhibbul mu'tadin. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu haramkan apa yang baik dan telah Allah halalkan bagi kamu. Janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Surah Al-Ma'idah ayat 87. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil, senantiasa menjaga diri agar tidak melampaui batas, kerana Allah Maha mengetahui orang-orang yang melampaui batas. Jangan kata Allah tak tahu. Memang manusia tidak tahu, tapi Allah Maha mengetahui. Dalilnya surah Al-An'am ayat 119 yang maksud, mengapa kamu tidak mau memakan, yakni binatang-binatang yang halal yang disebut nama Allah ketika menyembelihnya, padahal sesungguhnya Allah telah menjelaskan kepada kamu apa yang diharamkan Allah ke atas kamu, kecuali apa yang terpaksa kamu memakannya. Dan sesungguhnya kebanyakan dari manusia benar-benar hendak menyesatkan orang lain dengan hawa nafsu mereka tanpa pengetahuan. Sesungguhnya Tuhan Allah lah yang lebih mengetahui orang-orang yang melampaui batas. Dia boleh jual daging yang haram, dia boleh jual asalnya halal tapi boleh jual yang jadi haram, yang subhat dengan yang haram, atau sumber yang haram. Tapi ingat, Allah Maha mengetahui. Ini dalilnya surah Al-An'am ayat 119. Ya, ada orang sampai hati nak menjual makanan yang bersumberkan yang haram. Ada, tapi kena ingat, ya manusia boleh lepas, boleh tak ketahuan, tapi ingat, Allah Maha mengetahui. Semoga sunatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang hidup ini dengan lebih jelas lagi, dan dapat pula dijadikan ilmu yang dapat digunakan sebagai alat yang untuk menjaga dan memelihara diri. InsyaAllah habis bab melampaui batas. Mudah-mudahan pengisian malam ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala dan masuk isyak. Kita jumpa esok dengan tajuk baru, iaitu mengenal Allah Ta'ala melalui sunatullah, iaitu tajuk yang ke-14, siapa yang bersyukur pasti akan mujur. Siapa yang bersyukur pasti akan mujur, insyaAllah. Esok kita jumpa. Kita sudahi surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طول أعمارنا وسع أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر يمنا وأهدنا في الدين ودنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sehatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah la man kana min ni'matin faminallah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu ambuka bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. تحسنا بالجبر وتسمنا الملك الذي لا يموت يصرفنا البلاء والوباء إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله المعافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على كل شيء أعطاني ربي أعطانيه ربي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا زجارك وجل تنارك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم إنا أعوذ بك من شر كل جبار أنيد وأعوذ بك من شر كل شيطان مارد ومن شر قضاء السوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.